Seorang lelaki warga Nigeria mengaku tidak bersalah di Mahkamah Tinggi Shah Alam atas pertuduhan membunuh Ketua Jururawat Hospital Serdang, Siti Kharina Mohd Kamarudin, Mei tahun lalu. Alo Wonle Olu Wajuwon Gilbert, 37 tahun, membuat pengakuan itu selepas pertuduhan dibacakan kepadanya dalam bahasa Inggeris di hadapan Hakim Dato' A.B. Karim A.B. Rahman. Gilbert dituduh membunuh Siti Kharina di kondominium Third Avenue, Cyberjaya, antara jam 12.41 tengah malam 9 Mei hingga 2.30 petang 15 Mei 2019. Pertuduhan dibuat mengikut Seksyen 302 Kanun Kesiksaan yang membawa hukuman mati mandatory. 13 Ogos ditetapkan untuk sebutan semula kes dan prosiding perbicaraan dijalankan mulai 1 September depan.